Assalamualaikum. Selamat petang semua. Jumpa lagi hari ini. Hari ini masih lagi di production untuk team building. Hari ini hari yang kedua. Jadi saya nak berkongsi lah dengan you all. Di dalam classroom dulu, apa yang ada dalam classroom sekarang ni. Sekejap saya nak kongsi dulu sebelum saya nak share course content. Sebab hari ni saya nak share course content. Course content sajalah saya nak share. So saya masuk sekejap dalam classroom ya. Tapi ada satu channel lain tu pakai penuh ni, tuan apa semua. Lala tak nampak dia. Nampak tak? Ada kat situ ada repo tak? Kita ada repo. Kena mainkan repo supaya kita tidak begitu mengatasi individual. Individual akan fisik. Tak payah nak tengok. Dan apa akan jadi kamera jika depan saya sedar. Kita dengar interview, dia tanya, okay, macam mana Dato' dia nak buat training ni? Oh, I can do this, don't worry, I can share this one. Macam mana? Yes. Betul lah. Ianya akan cool down my point, betul lah. Definitely interview sebalik pakai lah training ni. Okay, see you, bye-bye. Sedawa something. Tapi benarnya berlaku, sebab kita unconscious. Tapi kalau kita conscious, kita boleh control kan? Apa-apa pun boleh kontrol. Bentuk kan. Kalau kau conscious, kau boleh kontrol kan. Ataupun you go one corner lah. Kalau you conscious, you jauh sikit, dia bentuk lah kan. Berapa kali nak bentuk pun, dia basah lah kan. Tapi pasal you tak conscious, you kontrol. Silakan. Perempuan ada meeting training main pack. Tak. Sini kan. Asal hingga lah ada orang tegur you kan. Tapi bila orang tegur you, dia marah. Dia macam pengang kan. Tapi kita buat apa. Lagi. Nombor 5. Masih ini yang bila ada kisah. Nombor 6. Kami start tu tengok. Anak berikit. Sebagai tu fokus. Rasa saja. Berapaan angkat kereta sini. Okay, you bagi saran sebenarnya. You dengar dia cakap, ada tak benda yang sama? Bila you kongsi, ada tak benda yang sama? Bila you kongsi, ada tak benda yang suka? Apa yang cakap, aku juga berlaku. Bila Ijan kongsikan senara tadi dengan Asis, apa yang Asis ada, Ijan juga ada. Apa yang Ijan ada, Asis ada tak? Tapi tak ada, tapi sekarang tak ada senara you. Tapi apa yang ada dalam you dengan Ijan tu, you pun ada, tapi juga kita ada senara. Ada kan? Apa yang ada? Sampai sini saja saya boleh share dalam classroom. Saya nak share pula ni ya. Saya nak share course content. Sekejap. Okay, saya nak share course content untuk training hari ini. Tadi saya dah share sedikit di classroom. Jadi saya nak share course content untuk 3 hari 2 malam team building ini ya. Course content dia yang pertama ya, ciri-ciri ahli pasukan. Orang yang merasa diri mereka itu superstar
atau mereka merasa mereka lebih cemerlang dari ahli pasukan yang lain, biasanya tidak sesuai dengan persekitaran berkumpulan dengan baik, kerana mereka sudah biasa melakukan sesuatu yang diri mereka buat sendiri. Mereka sering memandang rendah kepada rakan yang kurang berprestasi, yang mungkin dilihat sebagai tidak bermotivasi. Jadi mereka merasa diri mereka superstar. Lazimnya mereka negatif, jadi mereka ini sering ditolak oleh pasukan. Jadi kita akan cuba kongsi bagaimana makna mengenangani perkara ini dalam kumpulan. Nombor dua, ciri-ciri kumpulan produktif. Apabila orang bekerja bersama sebagai satu pasukan, mengikut langkah-langkah ini, komunikasi, kepercayaan dan produktiviti akan meningkat dengan ketara dalam kalangan ahli pasukan anda. Nombor tiga, menyatukan pasukan. Apabila membina pasukan, pemimpin harus mempertimbangkan kemahiran asas yang diperlukan oleh ahli kumpulan mereka. Apabila mengatur pasukan, seseorang harus cuba untuk berkumpul di kumpulan individu yang memiliki satu atau lebih daripada setiap kualiti. Input setiap satu adalah penting dalam mencapai pasukan yang produktif dan seimbang. Nombor empat, peranan ketua pasukan. Agar pasukan berfungsi dengan berkesan dan mengekalkan komunikasi yang baik dengan organisasi induk, perlu ada pemimpin yang ditetapkan ketua pasukan boleh dilantik oleh ahli pasukan dari kalangan kumpulan. Jadi sebentar tadi saya saya share dengan anda di kelas tu, itu ialah salah satu teori ya untuk communication. Jadi sekarang nombor lima, peranan ahli pasukan. Peranan yang penting perlu dilakukan oleh ahli pasukan mungkin mengambil sedikit masa menjadi sebahagian daripada tingkah lakunya, sebab selama ini ya, latihan dan kerja mereka sebelum ini, pengalaman telah menekan persaingan dan pencapaian individu. Dalam satu pasukan, situasi setiap mesti saling bergantung. Setiap ahli mesti saling bergantung. Ya. Yang nombor enam, fasa-fasa pembangunan pasukan. Pasukan adalah entiti hidup. Ia terbentuk dari fasa awal hingga matang. Satu aspek perkembangan ini ialah sikap atau hubungan ahli, baik dalam pasukan maupun dengan ketua pasukan. Selepas mencapai yang diperlukan, pasukan perlu sentiasa berwaspada dengan keperluan pasukan dalam kemahiran pembangunan, pengurusan konflik, pembinaan kepercayaan dan peningkatan sikap. Apabila perubahan berlaku yang menjejaskan tugas pasukan keahlian atau bidang lain, kebimbangan ia adalah perkara biasa bagi pasukan untuk mengulangi kitaran fasa yang diperlukan. So, sampai situ saja untuk course content kursus team building ini yang bertajuk Developing a High Performance Team. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.